Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada geng-geng kita, kawan-kawan kita, di mana korang sentiasa support channel CK Yusof. CK ucapkan terima kasih. Tak boleh panjang ke? Okey, jom kita saksikan di mana. Okey, macam biasa, sebelum tu korang kena selawat bersama CK dulu, baru layan video bersama CK. Jom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, di mana kereta ni yang korang nak tengok sangat hari tu? Ke korang nak uji sikit sama ada sikit boleh buat ke tak? Masalah kereta. Kereta apa ni? Kereta Clio Turbo ni. Aku tutup sikit nombor plate dia. Alright, cantik. Di mana kereta dia ada masalah semput. So, bila semput, kita servis carburetor. Okey, di mana kereta injection kebiasaannya kalau cekik ataupun semput, jom kita tengok dulu contoh dan keadaan dia macam mana. Okey, so macam mana CK kenal pasti penyakit ni? Okey, so korang kena layan video ni daripada mula sampailah habis. Tak panjang mana video ni? Tak panjang mana? Lebih kurang dalam 2 jam 40 minit. Steady. Eh? Jangan speed relax eh. Steady je. Okey, jom kita tengok jacking. Jacking eh. Ha, dia geg-geg-geg-geg. Dia geg-geg-geg. Sebelum ni sebenarnya CK dah buat video ni. Tapi untuk kali ni CK buat lebih detail. Di mana kalau andai kata korang terkena penyakit jeking ni, korang boleh ikut cara CK ni. Adalah cara CK ni antara cara yang paling mudah dan paling senang. Tapi CK ingat kan, sebab kita main melibat, kita main sistem spark, bukan spark motor rempit tu eh. Spark CK esok. Okey. Kita sambung balik di mana kita akan check plug coil. Okey, spark plug kau ingat hari tu kan, yang 4 cabang tu kan? 4 cabang bro, takkan jacking lagi, malu lah masuk air radio malam lepas ni. Okey, di mana CK tak nak check untuk compress. Sebab CK dah check, dah jumpa penyakit dia. Adai cantai kereta ni. Okey, di mana kalau kau orang tengok eh. Okey, kalau macam tu dia okey tau. Macam tu okey. Aku nak tunjuk time tu tak jadi sebab tu aku malas buat video. Tak nak pula dia. Nak, eh? Tu. Geg-geg-geg. Dia geg-geg-geg. Geg-geg-geg. Okey. So, bila owner bawa kereta ni, masuk, dia kereta auto. So, masuk dia D. Terasa macam ada lah vibrate sikit tu. Masa dia tekan sikit minyak tu, masa supply api plug coil ke spark plug tu tak cantik. Kat situ tak cantik dia, perjalanan api tu. Spark plug okey, cantik, tak ada masalah. Okey, korang tengok betul-betul eh. Di mana cara yang paling mudah dan paling senang untuk CK check plug coil. Di mana korang boleh ikut step cara CK ni, insyaAllah bermanfaat. Andai kata bermanfaat, minta korang share. Itu sahaja. Okey, jom kita tengok eh. Kalau macam contoh kereta ni, bila kalau model kereta yang jalan 4 spark plug, so kita akan dapat senang sikit lah untuk jumpa. Okay, so kalau jenis 3 punya coil plug, agak rumit sikit. Kadang-kadang dia dalam keadaan sama, tengok eh. Okay, semasa sikit cabut plug coil ni, kuasa lagi aduh, tak praktikal langsung masalah juga ni. Nak buat video lain kali buatlah skrip. Skrip tak ada, lirik pun jadilah. Okey, di mana bila CK cabut satu plug coil, sistem pembakaran dia akan jadi 2 saja. Di mana nombor 2 ni timing bell, bermakna ni nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 tak ada. Okey, sebab kereta ni memang 3 silinder. Kenapa kereta 3 silinder? Betul, kalau andai kata jadi semput jadi 3 silinder. Tak, memang perkataan 3 silinder macam tu. Bermakna kalau kita tengok orang 3 suku, dia lebih kurang macam tu lah cerita dia. Okey, di mana kalau CK cabut eh, kita akan dapat tengok gegaran pada kereta ni. Kita macam betul, kita akan dengar bunyi api. Kalau korang tengok dekat sini keliling-keliling, nampak ada macam bocor api tu? Nampak bocor api tu? Nampak bocor api? Betul? Okey dah. Nombor 1, bila kita buka, kita nampak ada bocor api.
Nombor dua kita buka. Ah, dia ada geget-geget bermakna nombor dua pun nampak macam okey. Nombor satu nampak okey, nombor dua nampak okey, nombor tiga pula. Ah, dah. Kalau kita tengok daripada segi macam ni, bermakna ke barang kalian pelak coin ni macam tak rosak. So, bila tak rosak, macam mana kita nak tukar? Macam mana kita nak lebih detail yang mengatakan pelak coin tu memang rosak? Ah, senang je sikit. Aku belilah pelak coin 4 biji. Ah, lepas tu kau membazir duit sebab kau beli 3. So, macam mana cara untuk cara jimatkan kos di mana kau nak kenal pasti dalam keadaan boleh nampak dengan mata kasar? Okay? Alright, di mana kita buat? Kita akan step bermulanya dalam keadaan macam ni. Okay? First, korang boleh buka pelak coin. Hati-hati ya, sebab dia ada spark. Korang boleh cabut keluar macam ni. Jarak sikit, man. Okay? Okay, korang tengok dengan teliti di mana sikit akan buat satu. Sikit nak, kalau korang nak tengok, boleh tengok sebenarnya. Tapi kalau boleh, korang dengar benda yang bunyi ni. Oh, tengok susah ada buat video punya senang. Okey, kita letak kat sini lah. Ah, okey, dengar elok-elok eh. Dengar api tu elok-elok. Bukan tengok, tengok mungkin tak nampak. Kalau nak tengok, kena tengok macam ni lah. Okey, kau dengar betul-betul eh. Dengar, ada bunyi-bunyi cantik nampak. Okey, kipas jalan relax eh. Dengar tak dengar, takut kipas ni katuk dia kacau bunyi. Sebab mic ni kalau bunyi kipas dia kacau tau. Dia kacau. Kejap eh. Tak tahu lah ni sebab ni pun. Tengok nanti korang komplain lah kat sana nanti macam mana. Okey, korang dengar betul-betul plug coil ni. Okey, cantik bunyi dia. Bunyi dia cantik. Cantik eh. Okey, kita dapat tahu yang nombor satu sebenarnya memang ada bocor. Tepi-tepi dekat dia punya getah, betul. Nombor dua pula eh. Oh, jauh dia ni eh. Okay, korang dengar betul-betul api dia. Dengar? Dapat kan? Kenapa macam tu? Nampak kan? Tengok kan? Something kan? Macam-macam tahu kan? Aku hajar betul. Okay, jom kita tengok nombor tiga. Jangan ajar kau orang, korang jangan share. Korang jangan kasi. Nanti orang ramai tahu tak boleh. Tak boleh makan komen lain nanti. Jangan komen tak boleh makan, bingkir banyak tutup nanti. Tengok ini pula eh. Relax lah, ini panas, sabar bro. Kipas tengah jalan tu, relax dulu. Kekal tenang, sentiasa bersalawat. Di mana Siki nak kenal pasti. Cara paling mudah untuk nak detect macam mana situasi plug coil tu rosak. Sebab kalau korang dengar betul-betul dengan teliti api tu, api dia macam kipas berhenti dah. Relax. Jom. Tengok ini pula eh. Tak dengar dekat kat sini kita dengar. Gagak.
Tapi walaupun dia cantik, tapi dia jarak dia terlampau jauh tau. Tapi tak kisah pun sebab dia tetap melekat dekat Muncung ujung pak plak tu. Kalau kau tengok nombor satu ni, jauh pun dah ada kan. Nampak? Itu pun salah satu kita nak tahu sama ada api tu kuat ke tak. Tapi kalau dia kuat sekalipun, tapi api putus pun, nampak? Yang ni memang tak cukup. Memang ada masalah ni. Plug coil ni. Okey. Okey dah. Dah. Kejap eh. Mati enjin dulu. Okey, macam kita dengar tadi daripada api dia. Yang pertama kita dapat tahu kalau betul-betul plug coil tu okey, kita akan nampak tak payah cocok dalam-dalam. Bermakna kita jarakkan sikit je kita dah dapat dah api yang orang kata supply tu kuatlah. Dia bila dia api ada, tapi sebenarnya api yang dia datang tu satu tak kuat. Nombor dua dia putus-putus. Kan dia patutnya macam main muzik kan. Dia macam tu. So makna sekarang ni yang sikit nampak bermasalah nombor satu. Nombor tiga api lemah. Kebarangkalian boleh jadi isu juga jacking. Tapi yang paling ketara nombor satu. Jom kita tengok nombor satu eh. Kita buka. Satu sikit buka. Kalau kita tengok daripada sini dia longgar kat getah ni lah. So api boleh keluar. So tak nak ada masalah misfire. So nombor satu ni memang ada masalah. Okey. So sikit cabut. Nombor tiga. Nombor dua. Sikit cabut. So kat sini. Okey nombor dua ni sikit tengok api dia cantik tau. Nombor dua kan. Nombor dua api cantik tadi. Nombor dua cantik. Ya. Yeah. Okey. Okey sekali lagi. Tak ada masalah. Diorang mesti steady tunggu video aku punya. Percayalah. Diorang takkan larinya selagi diorang tak tengok sampai habis. Betul. Okey, kita detailkan balik di mana sikit aku buat lagi sekali. Okey, sekali lagi eh. Dengar main, tak apa kita je dengar eh. Okey, nombor satu tadi eh. Putus. Nampak putus kan? Dengar. Nampak? Tengok api. Cantik. Nombor dua ni. Sekejap. Kita tengok nombor dua eh. Dengar. Okey. Tengok balik nombor satu. Siti akan pindahkan di mana nombor satu pergi nombor dua, nombor dua pergi pinggir satu. Betul? Tahu betul tak betul lah. Okey, kita pindah nombor satu pergi nombor dua pergi satu. Tengok apa akan jadi kat kereta ni.
Oh, susah ke nak praktikal benda ni? Ingatkan senang lah. Wah, hitam betul lah. Tembang kari betul. Okey. Tengok kan. Ah, ada putus. Sekarang ni kita ambil satu plug coil. Plug coil yang baru eh. Nak dia putus harga mana pula. Main-main lah kereta ni. Oh, lain bunyi dia kat sini. Cantik kan bunyi dia? Bunyi cantik kan? Okey, kita cabut balik. Kita masuk yang ni balik. Ah, putus-putus kan? Eh, lain sangat bunyi dia. Maknanya plug coil ni memang out satu ni. Satu memang out terus. Sekarang ni Siti nak kena pasti nombor. Nombor 2. Nombor 2 nak kena nombor 2 pula. Tengok. Nak kena pasti ni ingat senang. Kena pasti penyakit ni. Nombor 2. Eh, putus juga nombor 2. Nombor 2 pun putus juga. Kita tengok lah kalau betul-betul benda tu okey. Cabut. Letak peti dulu. Kita ambil satu yang... yang baru. Tengok eh. Tengok api yang ni pula eh. Oh, belum apa-apa dah bunyi jauh lah. Eh, lain sangat dah bunyi dia. Dia punya mampat bunyi dia. Bunyi kopok tu. Ha. Dia punya bunyi memang tak ada putus. Memang tak ada putus. Tengok yang ni balik. Macam ni tahap eksperimen ke apa? Okey. Tapi yang ni betul-betul putus. Nampak? Dia macam tet-tet-tet. Eh, memang. Ya dah, aku rasa memang tak fail lah plug coil ni. Dua biji plug coil ni memang tak fail. Memang tak fail. Okey. Kita masuk pula yang ni. Kita test tengok. Kita tinggalkan satu saja. Sebab satu nampak macam bau betul. Ha? Nyari bunyi dia kan? Sekejap aku nak tengok nombor 3 sekejap. 3 ni aku nak buka dulu.
Aku tak nak bagi enjin mati, letak sini dulu. Kita cabut nombor satu ni. Kita letak nombor tiga tadi kat sini. Kita letak nombor tiga pula. Eloklah cakaplah. Memang apa orang kata, dia punya plug coil ni, kalau aku dapat bajet pun penyakit dia ni kan, memang punca daripada plug coil. Okey, sebab kita tengok dia memang orang kata, macam mana nak cakap kan, sikit mungkin dapat rasa satu je yang okey kereta ni. Sebab sikit ada check tadi, memang ada satu sahaja. Bila sikit buat video, dia jadi gila babi pula. Ha, dia jadi macam okey pula, sekejap tak okey pula. Ya, senang ke buat video, cuba lah, jangan tahu komplain je. Betul tak? Peluh kot, agak-agak lah, puasa lagi kan. Okey, lelek-lelek. Okey, so sekarang ni, nombor tiga ni, kalau kita tengok daripada kod yang dikeluarkan daripada Main, tak ada, Lotus je tulis sahaja kat sini. Apa hebulan pun sikit tak tahu, sebab tengok plakon ni memang ada jenis stiker macam ni. Sikit tengok api dia lemah. Lemah, dia kena cocok terlampau dalam baru dia akan sampai supply dia tu. Nombor tiga ni. Lepas tu, nombor antara satu dengan dua tadi, bermakna Siki akan cabut yang ni. Siki akan letakkan nombor, yang paling elok sekali ni letak nombor tiga. Siki akan letak nombor tiga. Okey? Siki akan letak antara dua ni. Yang ni lain kali, senang je dia. Aduh. Ambil 502, nampak 502 gam. Gam ni. Tak. Tak macam ni. Okey. Letak elok. Tapi kita tunjuk demo je lah ni. Sebab nak tunggu kering, lambat pula. Video jadi panjang nanti. So, korang boleh pasang elok. Panggil tunggu dia keras dulu. Biar dulu. Tak pun korang letak peti ais ke dulu kan. Haa, pula korang letak peti ais. Kalau macam ni betul nampak. Denso made in Japan. Kalau Denso ni kebiasaan ni memang original dia betul lah ni. Yang original ni. Yang dah tukar, yang satu dah tukar tadi. Yang sana tu, itu bukan original lah. Terus terang cakap lah. Dia kalau plug coil kebiasaannya Denso lah nama-nama dia. Boleh produk lain tapi pastikan jangan murah sangat sebenarnya. Itu lah. Okey sekarang ni, Siki akan pakai satu je yang baru. Yang api nombor tiga tadi. Ha, Siki akan sambung balik video ni. Okey. Alright. Tengok ada tadi lagi ya. Dengar betul-betul. Dengar betul-betul kan. Eh? Kau akan teliti sikit. Okey. Itu nombor satu. Mati ni. Takut dia tercabut. Okey, nombor satu. Siki akan ambil nombor dua ni, pergi kat satu. Sebab kita nak pastikan api yang korang dengar tadi nombor satu kan. Cabut dulu. Sebab susah, sebab wayar ni pendek sangat. So, akan pisahkan. Nombor dua. Ni letak nombor satu. Tadi cakap senang. Tengok macam ni punya rumit tak jadi buat sendiri. Gua hajar betul customer. Alright. Okey, kebiasaannya kalau jadi macam ni, bermakna starter dah ada masalah. Bila dia panas, ada jadi susah nak start. Bila sejuk, ada senang nampak ada kick kat situ kan. Ha, cantik. Okey. Kita tengok kan, api nombor satu pula.
Sampai aku pegang sini nak tangkap. Aku dengar. Bunyi kuat yang ni kan? Okey, macam ni. Korang kena faham. Bermakna, kalau api lemah korang tahu, korang akan cocok sampai dalam, sampai ke spin dalam. Betul? Tapi kalau andai kata api tu dah kuat, tak payah korang cocok dalam sangat. Bila cocok dalam sangat, api tu akan jadi cantik. Faham? Ah, ya, betul. Macam tu. Betul-betul cerita dia. Okey, tu macam ni. Okey, nampak? Yang cantik. Yang ni cantik tak ada tukar. Kita tengok ni. Tak ada lah, bang. Dengar. Dia macam tu. Kalau macam tu betul tak okey. Dengar betul eh. Kau kena dengar betul-betul benda yang Siki buat tu. Sekejap eh. Boleh pula jual kat situ. Kita dengar balik eh. Saya pula mati-mati. Tak kemal. Oh ni rapat sangat. Tekan sikit lah. Okey. Oh, mic sampai letak bawah dah. Dah setengah jam dah video tu. Tak tahu diorang tengok ke tak cerita dia ni. Okay. Dengar balik eh. Oh, ini betul-betul okey. Yang ni betul-betul okey bunyi dia. Bunyi ni dia memang rasa nak duit, nak duit kan. Okey, cantik. Okey bang, macam kereta abang ni, saya dapat satu sahaja selamatkan abang punya kek plug coil ni.
ke barang kalian, plug coil ni kadang-kadang walaupun yang dia baru, walaupun orang tukar, kadang-kadang yang baru, kadang-kadang api dia lemah. Api tak jauh tu. Dia betul-betul plug coil okey ni, api tu jarak dia jauh. Lagi satu bunyi dia kuat. Faham tak? Dia macam baru. Kalau macam baru tengok bunyi dia lain kan. Sebab tu kualiti tu penting. Setiap apa barang yang kita tukar, sebab plug coil ni melibatkan macam barang-barang elektronik tau. Sebab tu dia nak barang tu biar mahal sikit berbaloi dengan apa yang kita tukar. Kadang-kadang dia orang tukar takut barang tu terlampau murah ke apa tu sebab dia orang tukar tiga-tiga tak jadi. Owner kena tengok video ni di mana kalau owner sikit dah check di mana plug coil 2 biji yang lambang ni dengan Denso ni memang betul-betul kong lah. Ini betul-betul kong. Dia punya api putus, yang ni api dia kecil. Itu sebab jacking api. Sebab kereta ni memang kalau kita bawa pun kita dapat rasa tu. Dia macam dia bawa dia macam kita nak tekan je tapi sekarang bila kita tukar 2 biji plug coil ni, insya-Allah settle untuk kereta abang ni. Tapi kalau andai kata ada masalah, jumpa sikit. Okey, next time kita jumpa lagi. Andai kata ada kekurangan, video ni panjang sikit sebab sikit mungkin tadi kau buat video ni macam dia macam kita dah check kan. Kita dah buat satu video, kita kena gaji dulu, betul tak? Masa kita buat, dia okey je. Dia tadi first sikit nak buat, sikit pakai plug coil yang dia punya tiga-tiga, hilang jacking tu. Allah Rabbi. Tak ada jacking tu. Hilang jacking. Dekat setengah jam ke sikit hadap, bagi dia plug coil tu betul-betul panas. Mungkin bila dia panas, api tu jadi macam kurang ataupun lemah. Itu okey, tekan. Tadi, mungkin plug coil dia ada satu sifat lagi di mana jacking tu waktu bila korang dah jalan jauh sikit, dalam satu jam macam tu kan, baru ada masalah jacking. Maknanya jacking tu memang berkaitan dengan spark plug, kabel plug, spark plug, kabel plug, plug coil. Banyak pula kan. Spark plug kalau model ni, plug coil. Kalau distributor, dia ada spark plug, kabel plug, barulah distributor. Faham eh? Setengah jam. Pukul apa nak buka puasa ni? Pukul 5.47. Okey, next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Bye-bye.